Siapa awak semua ni? Awak semua ni dari daratan ke? Mari ikut saya. Saya tunjuk awak semua suasana dasar laut. Menakjubkan betul lah. Oh, iya ke? Awak nak tak kami bawa awak pergi tengok suasana darat? Betul ke? Kulit awak dah nampak kering lah. Tak nak. Saya nak duduk di sini lama sikit. Saya nak makan kelapa lagi. Alamak, awak mesti kena balik juga. Go, go, Dino! Hi! Click here to subscribe!